Selamat datang ke Nasi's Kitchen bersama Enak. Dalam episod pertama ini, saya akan kongsikan satu resepi sayur goreng yang mudah dengan menggunakan satu produk baru daripada Enak. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 1 biji cili merah, 3 biji bawang merah kecil dan 2 ulas bawang putih. Kesemua bahan perlu dihiris seperti ini. Untuk rencah, saya gunakan 50 gram udang dipotong kecil. Kalau nak guna 100% sayur pun boleh juga. 50 gram lobak merah dihiris, 150 gram bunga kobis, 50 gram jagung muda, 150 gram brokoli, 50 gram lada benggala merah dipotong kecil dan 50 gram cendawan butang. Untuk sayur goreng, pilihan sayur-sayuran terpulang pada citarasa anda. Dalam resipi ini, saya akan gunakan produk terbaru daripada Enak Sauces, Enak Betul. Penambah perisa semua dalam satu. Sedikit sahaja akan melazatkan pelbagai masakan anda. Sesuai untuk pelbagai masakan seperti ditumis, kukus, gorengan, gulai dan juga perapan. Dapatkan di Shopee dan Lazada. Link ada dalam description dan ruangan komen. Panaskan sedikit minyak. Tumiskan bawang. Diikuti bawang putih. Tumis sehingga mula kelihatan garing. Kemudian, tambah cili merah. Masukkan udang dan goreng sehingga merah. Tambah potongan lobak merah. Gunakan api yang kuat. Kalau api terlalu kecil, sayur akan menjadi sayur kukus kerana air akan keluar dengan banyak. Sayuran akan dimasak mengikut turutan berapa lama ianya perlu dimasak. Sayuran yang keras seperti lobak merah perlu dimasak dahulu. Jika kita masak sayuran yang lembut terlalu awal, sayur akan terlebih masak dan kurang sedap. Kemudian, kita masukkan bunga kobis. Tambahkan sedikit air jika terlalu kering. Masukkan jagung muda. Brokoli. Lada benggala merah. Tak semestinya gunakan warna merah, tetapi saya pilih warna merah untuk memberikan imbangan warna yang lebih menarik kepada masakan. Ada pepatah barat, "You eat with your eyes first", yang maksudnya kita makan dengan mata dahulu. Sekarang kita masukkan cendawan butang. Untuk bahan perisa, kita cuma perlukan 1 sudu kecil Enak Betul dan setengah sudu kecil lada sulah atau lada putih. Tak perlu tambah garam. Dalam Enak Betul, semua dah ada. Kacau, jangan tak kacau. Tambahkan sedikit air supaya tidak terlalu kering. Sayur goreng siap untuk dihidangkan. Kalau boleh, hidangkan dengan segera sebelum sayur menjadi layu. Sehingga kita bertemu di episod akan datang, selamat mencuba.